của đâu đang sang đây. Kau nak nyok ni kau mak? Video alam. Indah yuk bocor. Ini bocor bandara. Tak itu kejen. Thank you.
pesantren, Mak. Lepas lu mama. Hah? Mama. Sini nih kalau dia ngejar. Le sudah nyu panjuk mak. Nyu panjuk. Tak bondar dia. Tak bondar. Indah di sini. Gagah. Ayo sendiri. Sendiri.